Okey, Cik Adam. Cik Adam kat mana sekarang? Sorry? Mana Island? Kenapa ni Cik Adam tak ada suara? Adakah Cik Adam... Kepala pening. Kepala pening. Sebab dia? Tadi kena naik boat. Oh. So, Cik Adam nak ke mana lepas ni? Tidur. Oh. Satu, dua, satu, dua, tiga, let's go! Hey, dah, dah, dah. Cewek cantik. Ha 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 ha!